Dan insya Allah pada hari ini kita akan mengupas tajuk yang ke-19 pada muka surat yang ke-78 iaitu tentang uh, tajuknya mengerjakan solat fardu ya, antara amalan yang dapat menghapuskan dosa seperti mana yang dikirkan dalam sebuah hadis daripada Abu Rairah radhiyallahu anhu لما يسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بستغفر أرأيتم لو أن نَهَرًا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم خمسا ما تقول ذلك يبقى من درنه شيئا فقال وذلك مماثل الصلوات الخمس يبقى الله بهن الخطايا Sepertinya bagaimana pendapat kamu seandainya di depan rumah salah seorang dari kamu mengalir sungai yang digunakan untuk mandi lima kali sehari. Apakah masih ada kotoran yang tinggal? So, tanya tak? Para sahabat menjawab tidak ada kotoran yang tersisa lagi. Ya, setiap lima hari, lima kali dia mandi tak? Sudah pasti dah kotoran di badan itu terhilang. Maka besar bersabda, begitulah perumpamaan solat yang lima waktu Allah akan menghapus kesalahan-kesalahan dengannya Hadis bayat Al-Bukhari Imam Ibn Arabi berkata Sisi persamaan dari perumpamaan di atas adalah bahawa seseorang dapat menggunakan air yang banyak untuk membersihkan kotoran yang menempel atau melekat di badan atau pakaiannya maka solat di waktu dapat membersihkan hambanya daripada dosa sampai tidak tersisa sedikit pun inilah eh, ke seorang yang solat di waktu sehari semalam dia sentiasa membersihkan diri dia. Seolah-olah seorang bagi perumpamaan seperti dia mandi eh, ya, lima kali sehari. Setiap kali dia kotor dia ya, badan dia ada hampur ke kotoran, dia mandi bersih badannya. Masuk zuhur pula pun sama, mandi lagi bersih lah lima kali. Jadi begitulah. Ya. Ha, jadi ini dosa-dosa yang terbukur. Kemudian Nabi Rasulullah bin Affan katanya ya Rasulullah SAW bersabda man akmalo wudu kama amara Allah taala fa solawatul maktubah kafaratun liman baina hunna jadi siapa yang menyempurnakan wudu sebagaimana yang diperintahkan Allah maka solat fardunya akan menjadi kafarah betul kafarah menghapus dosa yang dilakukan antara satu solat dengan lainnya antara zuhur dengan asar asar dengan maghrib maghrib dengan isyak isyak dengan subuh ya, kan? makanya dosa-dosa itu akan terhapus hadis surat muslim daripada Rasulullah bin Affan dia berkata saya mendengar Rasulullah SAW bersabda man tawadwa'ali salati wal hudu'a Sunnah <tumma> masa ila salatil maqrubah fa sallaha ma'an nasi aw al jama'ati aw fil masjid wa <tumma> ghafurullah dhunubaha barang siapa yang berburu dengan sempurna lalu melangkahkan kaki untuk mengerjakan solat fardu ke masjid niscaya Allah akan mengampuni dosanya dan hal yang lain daripada Isa bin Sa'id dan dan Amru bin Sa'id bin Auf dia berkata ayahku mengatakan kepadaku pada waktu saya bersama dengan Usman dia minta air wudu lalu berkata saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi bersabda man min muslimin tahduru salatun maqtubah wa yusinu wudu'aha wa qushuha wa rukuha illa kana kaffaratun lima qablaha mina dzunubi ma lam tuqta kabiraton wa dhalika dahulun seorang muslim pun yang mendapati solat qablu lalu dia menyempurnakan wuduk khusyuk dan hukumnya kecuali pasti akan menjadi penghapus dosanya yang lalu selagi dia tidak mengerjakan dosa besar sedemikian itu setahun penuh dia dapat kan ha, tadi surat muslim ha, dengan kita menjaga solat fardu lima waktu sehari semalam pun dapat menghapuskan dosa-dosa kecil kita ni kan di antara dua solat dah ha, tu penting yang menjaga solat fardu lima waktu Iman awali berkata Maksud semua dosanya akan dihapuskan Kecuali dosa-dosa besar Bukan berarti dosa itu baru dapat diampuni Selagi tidak mengerjakan dosa besar Kerana jika mendapat dosa kecil Maka solat, wudhu, puasa, harik rafa Dan ibadat-ibadat lainnya Akan menghapus dosa tersebut ya. Tetapi jika tidak mendapat dosa kecil Mahupun besar akan dicatat baginya kebaikan dan diangkat darjatnya. Dan jika tidak terdapat dosa kecil, namun terdapat dosa besar, maka kita berharap akan diringankan dosa besarnya tersebut. Berkata kau diingat, sesungguhnya dosa besar hanya dapat dihapus dengan taubat atau rahmat dan keutamaan Allah. Susah-susah Bersu apa? Berubah orang, berjudi, berzina, minum arak, ya, fitnah, ya, ha. berhati ibu bapa dia banyak. Kan, contoh orang baik belajar kitab Al-Kabaira, karangan Imam Al-Rahabi. Kan, dosa-dosa besar kan lah dalam tu. Ini dosa besar semua tak terhapus dengan cara ibadah. Tapi dengan, mesti dengan cara bertaubat. Ha, dosa besar. Dosa kecil tak ada masalah. Setelah selesai mengerjakan solat fardu, hendaklah membaca zikir-zikir yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Kerana zikir itu sendiri dapat menghapuskan dosa. Apa zikir yang semua kita? Tak simple je. Rasulullah SAW bersabda, Man sabbahallaha fi durin kulli solatin salasan wa salasina. Wa hamilallaha salasan wa salasina.

Sesiapa yang membaca tasbih subhanallah subhanallah subhanallah, subhanallah 33 kali setelah selesai solat fardu kemudian dia baca lagi tahmid alhamdulillah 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 33 kali dan membaca takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33 kali sehingga jumlah semuanya berjumlah 99 kali ya dan penutup dia, dia cukupkan yang ke seratus tu Dia baca La ilaha illallah wa hala wa lah La ululku wa la uhamdu wa ala kulli Ini dia genapkan ke seratus Dan seterusnya lah dia baca itu Maka diampuni segala kesalahannya Walaupun banyak seperti buih lautan Berarti untuk mengenakkan seratus perlu dibaca la ilaha illallah wa la syarika la lahu mulku wa lahu hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ani penutup tak ya. ha, 33 33 33 kan ya, jumlah 99 yang ke 100 ni tergenapkan kita punya ini kita baca la ilaha illallah wa la syarika lahu seperti kita lihat, selesai salam, imam membaca istighfar tiga kali irak. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian membaca Allah antas salam wa salam. Tabata rabbana ya zil jalan Nah, yang ini yang masmul, yang, di, ya, yang terdapat dalam hadis disebutkan. Ya, bila mana tanya Rasulullah, ini Rasulullah buah ada bacaan, bacaan tadi. Di antara berkir yang panjang itu, intinya sebenarnya bacaan tasbih, tahmid dan takbir. Seperti disebutkan dalam hadis ini. Fadilahnya sangat besar iaitu dihapuskan segala kesalahannya walaupun banyaknya seperti buih di laut. Untuk lebih jelasnya, tasbih dibaca 33 kali subhanallah. Tahmid dibaca 33 kali alhamdulillah. Ya, segala puji bagi Allah dan takbir berdiri berdiri kali Allahu Akbar dan untuk mencukupkan seratus dibaca Allahu Akbar kabiru walhamdulillah kathiru wa subhanallah la ilaha illallah wa hadawla syarikalah lawa mulku walhamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir ya, ni bacaan dia ini, ini yang tanya yang kedua-dua sama juga dia ada kaitan dengan jaga solat dan hidup tentang apa? Rukuk dan juga sujud Maka dia menumpahkan dosa Seperti mana sahabat Rasulullah SAW Inna al inna al abda idza qama yusalli utiya <coughs> bi dhunubihi <coughs> kulliha wa ruhi as ala ra'sihi wa aqiqaihi wa lana raka aw sajada tasaqatas anhu sesungguhnya seorang hamba apabila dia berdiri solat didatangkanlah semua dosanya kemudian diletakkan di atas kepalanya dan juga di bahunya setiap kali dia rukuk atau sujud berguguranlah dosa-dosa itu daripadanya dengan cara solat saja dapat menggugurkan dosa jika seseorang berdiri solat diletakkan semua dosa di bahunya ketika dia rukuk tumpahlah dosa-dosanya begitu juga ketika sujud tumpah dosa-dosa yang diletakkan di bahunya itu dalam hadis ini pun tidak disebutkan sama ada dosa kecil sahaja atau termasuk dosa besar menurut para ulama yang boleh terhapus dengan cara begini adalah dosa kecil dan tidak terhapus dosa besar mungkin mengatakan pada zaman semasa dahulu kalau ada dosanya hanya dosa kecil Mungkin juga kalau seseorang itu sudah menjaga solatnya, tidak mungkin lagi mengujarkan dosa besar. sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi rajim. Innas salata tanha 'anil wal munkar. Wa akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Artinya sesungguhnya sembahyang itu mencegah dari perbuatan yang keji dan mungkar dan sesungguhnya mengingati Allah adalah lebih besar faedahnya dan kesannya dan ingatlah Allah mengetahui akan apa yang kamu kerjakan Surah Al-Ankabut -Al ayat 45 Dalam hal tidak disebutkan soalan apa yang menggugurkan dosa itu sama ada solat fardu atau termasuk juga solat sunat. Jawapnya mungkin juga termasuk solat sunat. Kerana ada disebutkan dalam surah Hud ayat 14 innal hasanati yuzhibu as-sayiat. Sesungguhnya amal-amal kebaikan itu menghapuskan dosa-dosa. Dari Mandan bin Abi Talha al-Ya'mari, dia berkata, saya bertemu sahabat, pembantu Rasulullah. Kemudian saya katakan kepadanya tolong beritahu aku sebuah amalan yang aku lakukan agar Allah memasukkan aku ke syurga. Atau amal perbuatan yang paling disintai Allah. Dia terdiam. Lalu saya bertanya lagi, tapi dia masih diam. Lalu untuk ketiga kalinya aku bertanya maka dia menjawab. Saya pernah menanyakan hal itu kepada Rasulullah SAW. maka baginda menjawab, 'Alaika bi tafaddhi siddu lillah fa inna ka la tasjidu lillahi sajdatan illa rafa'a Allahu biha darajatan wa hatta'anka biha faqiatan.' Hendaklah kamu memperbanyak sujud kepada Allah." Kerana sesungguhnya tidaklah kamu sujud kepada Allah sekali sujud kecuali dengannya Allah pasti mengangkat kamu satu darjat dan dihapus dengannya satu dosa kamu. Mandan berkata kemudian ku temui Abu Darda radhiyallahu anhu dan kutanyakan tanyakan kepadanya hal itu. Kemudian dia menjawab kepadaku seperti jawapan sauban kepadaku. Karena hadis ini menunjukkan bahawa sesungguhnya sujud itu adalah satu sebab terampunnya dosa. Demikian keutamaannya yang sangat besar. Sujud adalah puncak ibadah dan tawadu kepada Allah. Setiap kali seseorang bersujud kepada Allah, niscaya Allah akan mengangkat darjatnya dan menghapus kesalahannya. Sebagaimana sabda Rasulullah SAW, Inna aqraba ma yakunu abdu min rabbih wa huwa sajid. Fa adzuru fihi min ad-du'a fa qawlun ay yustajab Artinya sesungguhnya saat paling dekat antara hamba dengan Tuhannya adalah pada saat dia bersujud. Ya itu waktu berhenti. Kita berbisik ke bumi tapi diaminkan oleh penduduk lagi. Itu saat kita boleh dengan Allah. So, apa dia nak buat kan maka dalam sujud tu perbanyakkanlah berdoa kerana akan cepat dikabulkan doanya inilah waktu yang terbaik untuk baca doa kadang-kadang kita -kadang, kadang -kadang tengok kalau ada orang dia semayang dia sujud dah lama tak habis semayang dia salah dia terima bangun dia terima belah apa orang tak baca doa bukan dia tak baca doa dalam sujud dalam doa dan itulah waktu yang terbaik untuk kita berdoa. Ya. Hanya kita telah faham. Dia tengok orang habis mayam. Dia salah satu orang Allah. Alhamdulillah. Ada. Dia pun setiap-setiap. Dia bangun tak tiba lah. Uh, apa lah orang ni. Tak hati-hati. Adap. Okay. Eh, kita lah paling beradap. Kan? kan? Padahal dia, dah, dia baca doa dalam sujud dia pun. Tak kisahlah sujud terakhir atau sujud mana-mana. Cuma kalau kita semayang seorang-seorang. Ah, banyak ada sujud. Lama-lama kadang doa dalam sujud tersebut. Ya. Itu lagi bagus. Lagi baik berbanding kalau kita doang angkat tangan Nak Ya Dalam sujud juga Sebab itu paling dekat dengan Allah Ta'ala Berdasarkan hadis itu Satu kali sujud kepada Allah Ni angkat satu darjat di syurga Orang yang banyak sujud berarti tinggi darjatnya di syurga Dengan demikian akan mencapai darjat yang tinggi di syurga Sehingga sama dengan darjat yang diperolehi Nabi Cara supaya banyak sujud adalah banyak mengerjakan solat. Kan? Ya? Macam mana banyak banyak sujud kalau tak solat kan? Banyak kalau solat oh, eh? solat Qobliya, solat obliar, bahdiyah, solat fadu eh? Solat malam kita buat. Dari Rabbimah bin Da'am al-Aslami beliau berkata, saya pernah tidur di rumah Rasulullah SAW. Akulah yang membawa air wudhu untuk baginda dan juga membantu kepentingan yang lain. Baginda berkata kepadaku, "Mintalah apa yang kamu mahu." Maka saya menjawab, "Saya ingin betul-betul dapat menemani Tuhan di syurga nanti." Husnul berkata, "Ada lagi yang lain." Saya jawab, "Itu sahaja yang saya inginkan." Husnul menjawab, "Kalau begitu, tolonglah aku untuk dirimu untuk memperbanyak sujud kepada Allah Taala." Kan banyak akan sujud. Setiap kali sujud, darjat kita akan tinggi Tak? Hmm. Allah Allah Tuhan Tuhan lah Dua tajuk kita pada malam ini tentang solat fardu dan juga rukuk setelah sujud. Dan insya Allah pada pertemuan akan datang, kita akan mengupas pada tajuk yang ke-21 iaitu menunggu waktu solat.